Okay, Assalamualaikum uh, and very good morning. Okay, boleh clear eh? suara saya. Clear dari semalam eh. Clear. Yeah. Semalam tu lah saya tahu saya, you all dengar ke tak semalam suara saya? Sebab saya tengok balik recorded version tu macam perlahan je. Uh, saya tanya ni sebab perlu ke saya repeat balik Semalam sebab kalau repeat semua memang Tak dan lah kan Cuma saya nak tahulah kalau tak uh, Sebab saya perasan tu Untuk kelas saya yang petang tu Kalau you all nak tengok balik recording um, Maybe sebab saya tak upload lagi Tak sempat lagi upload dalam youtube Kalau you nak tengok boleh tengok Untuk kelas saya yang petang Ayat tu Maybe insyaAllah suara, suara saya kuat sikit lah Sebab waktu tu saya pakai Handphone Untuk uh, apa Untuk suara So hari ni saya saya dah bawa lah saya punya ni uh, headphone so kita boleh continue our lecture macam biasa. <coughs> okay, um kita pick four eh. So eh lupa eh kita belum baca doa. So kita mulakan um, um, dengan umur kitab Al-Fatihah. Okay. Uh, okay. I Thing, let's uh, recap a little bit about the real gas. Okay. okay. so real gas eh. Kita recap balik. So semalam you belajar on real gases. Okay, it's division from ideal behavior where real gas, um, kan saya pernah cakap ada banyak kali sebelum ni, ideal gas tu tak pernah wujud pun sebenarnya okay tapi dia buat juga sebab supaya dia senanglah sebab you dah nampak kan semalam equation for real gas very complicated you have to use van der Waals equation so that's why um most uh, simple gases they behave uh, nearly ideally so dia dia menghampiri ideal so kita kata tak apalah pejam lah. okay so kita guna pvnrt but actually in the real situation this memang sebenarnya um It's a real guess lah Kalau Kalau student tanya Habis tu Kalau let's say Dia behave nearly ideally um, Let's say lah Dia tak follow um, uh, Under high pressure And low temperature Maksudnya dia dekat Pressure biasa je So perlu Perlu ke Boleh ke kita guna Real gas equation Which is Van der Waals equation tu Jawapan dia Kalau ikutkan Lagi tanya saya Sebenarnya lebih tepat Apa-apa gas Kalau you kira Sebenarnya If you use this one Lebih tepat Cuma macam dalam kes ni kita guna PVNRT nak menyenangkan lah kan. Kita banyak kita banyak benda kita abaikan, abaikan kan. Which is kalau you abaikan maknanya benda tu dah kurang tepat. Tapi sebab dia tak lari jauh waktu kita boleh abaikan. Tapi kalau dia kata kalau dia tanya nak macam you seorang yang perfectionist lah you nak buat research maybe pasal gas. You kena guna real gas equation tak kisahlah condition apa pun you pakai Maksudnya let's say tadi dia kata Kalau condition you at very high pressure and very low temperature Nak tak nak kena pakai real gas equation. Ah ha, Itu memang you dah tak boleh dah pakai TVNRT. Okay tapi Dah macam cakap tadi Ah uh, Kalau saya pressure biasa je tak tinggi pun Ah uh, Boleh tak guna equation ni? Jawapan ni memang boleh lah Which is lebih accurate Tapi itu untuk the real situation lah. Okay, tapi kalau dalam exam jangan pula uh, apa PVNRT you gatal juga nak guna equation ni kan. Ha, uh, jenuh pula you nak cari constant A and constant B tu. Okay, so ni cuma you nak fahamkan kat sini. Masa bila you nak pakai real gas, maksudnya memang wajib pakai is when you um, apa? Obviously you jumpa at high pressure and at low temperature. Okay, where this situation actually Uh, before this, ideal gas dia buat assumption kan Dia kata, uh, kita abaikan Apa uh, Intermolecular forces, maksudnya assume Tak ada interaction langsung between particles And then kita abaikan juga Volume of the particles, sedangkan Setiap uh, gas tu Ada volume dia, walaupun sekecil zarah pun dia ada volume dia okay? Tapi kita abaikan sebab dia kecil uh, So kat situ uh, You abaikan tu untuk ideal gas, but for real gas Benda tu dah tak boleh diabaikan Okay. Okay so kita tak abaikan tu kalau you ingat lagi lah bila kita mention about uh, intermolecular forces and um, volume tu dah tak boleh diabaikan where sebenarnya bila you apa at very high pressure tadi maksudnya pressure apa pressure external yang kita increasekan pressure tu means that you decreasekan volume dia kan yeah, according to the boys law bila decreasekan volume so now tempat dah jadi uh, apa Space dia jadi kecil, okay, and then um, uh, molecular sama, gas bilangan gas ada sama, so akan ada uh, lebih mudah dia nak interact atau attract to each other. So bila ada attraction akan ada intermolecular forces. Maksudnya contoh kalau uh, argon gas ke, chlorine gas ke, so dia simple gas kan, dia boleh ada London dispersion forces, okay. So what will happen uh, to the pressure inside? Okay, selalu macam you belajar, okay kalau P dah tinggi bawah dalam pun akan jadi tinggi lah. In this case, P dia takkan jadi tinggi, dia akan menurun. Kenapa menurun tadi? Bila dia ada intermolecular forces ni, kita tahu pressure tu terhasil bila dia langgar uh, wall of the container. So, yang ni tadi saya cerita semalam, uh, let's say dia nak langgar wall of the container, dia dah ada pula interaction dengan yang lain-lain. So dia nak langgar tu dia dah jadi berat sebab dia kena tarik lah dia punya kroni-kroni dia sebab semua dah terikat. So bila nak tarik dah jadi berat so movement pun dah jadi slow. So bila dia langgar dinding tu the wall of the container akan menyebabkan very slow lah. Taklah sekuat masa dia duduk seorang-seorang tu. Okay. Oh, beri saya cakap sampai berlanggar-langgar. Okay. So dia uh, akan bawa dia akan langgar juga dinding tu. Pada satu saat dia akan langgar tapi dia akan jadi slow. Okay. Because of the, of the attraction tu. So that's why kat situ bila ada uh, attraction, pressure dekat dalam tu akan jadi rendah daripada pressure yang asal. Okay. And then kalau kita kata effect of temperature. Okay. At very um, <coughs> uh, dalam case kat sini uh, effect of temperature is at very low temperature. Tadi pressure high kan? Yang ni low. Rendah. Apa effect dia? Bila low temperature you imagine Um, dalam Charles Law Saya ada mention pasal Balloon tu kan Kalau sejuk Kita boleh relate kan Dengan kinetic energy lah And also the molecular speed lah Okay Dia kinetic energy rendah Dia macam dalam keadaan Macam malas Low temperature kan Sejuk-sejuk ni malas Nak buat apa-apa kan ha, Sekarang kan right, musim hujan ni ha, So Dia akan move very slowly So slow je Bila slow Dia ada tendency Untuk berjumpa dengan yang lain ha, Okay sebelum ni ha, Laju kan Gas laju So dia macam uh, elastic kan kita cakap collision is elastic so dia akan high by high by high high by by okay but now bila dia uh, move very slowly dia akan jalan slow tu jumpa Kalau lama tak jumpa uh, kan PKP lama tak jumpa ah uh, borak-borak dulu borak-borak buatlah attraction pula kat situ ah uh, so dia buat attraction sama laki macam tadi dia duk bawa kroni-kroni dia dah ada traction so akan menyebabkan pressure kat dalam tu pun akan jadi rendah. Dia menurunkan pressure kat dalam tu. Okay. So itu saya cerita in terms of pressure kan. Uh, eh, sorry in terms of uh, intermolecular attraction. How about in terms of uh, molecular volume? Kan ada dua effect dua effect lah tadi effect of intermolecular forces and effect of molecular volume. Molecular volume ni again uh, jangan confuse lah molecular volume ni sama sama dengan apa particle volume. Nanti you confuse pula uh, apa beza eh benda yang sama particle volume ataupun uh, saya terus cakap uh, particle of gas ke apa-apalah yang membawa maksud volume of gas tu. Okay so ap apa effect dia? Sebelum ni kita kata kita abaikan, ada guys. Kita abaikan, kita ambil volume of container saja. Now kembali kepada gambar ni, okay. Bila you um, very high pressure, you asalnya macam ada jarak, ada jarak. Kita abaikan uh, these particles ni sebab terlalu kecil. Yang kita boleh kata space ni, uh, free volume ni, eh. free volume ni adalah space yang kosong kosong ni. Dia menghampiri dengan volume Of the container Which is, dia significant lah Tapi bila you compresskan dia Volume, uh, ruang kosong tu Dah jadi kurang lah So, particle volume tu Molecular volume tu dah jadi significant Which is, sebelum ni pejam mata je lah Okay, but in this case, you dah tak boleh Pejam mata dah, sebab dia dah significant So, that's why molecular volume ni Particle volume dah tidak boleh Diabaikan Okay, so that's why in this case At very high pressure, dia kata Free volume significantly less than Container volume, dia dah berkurang tadi So, kat sini saya tambah sikit lah So, therefore uh, Molecular volume Ataupun volume of the particle Molecular Volume Okay, become Significant Tak boleh diabaikan dah Okay, become significant. Okay, so nak kira dia, dia sebenarnya datang daripada PV equals to NRT. Okay, whereby this P adalah P lah beras sini eh. So, ini adalah P, yang belah sini adalah V. So, dia akan buat correction dari segi attractive forces ataupun intermolecular forces, sama lah eh. And also the molecular volume. So, dekat pressure okay dia buat correction you tengok kat situ ada A that one is correction factor okay ataupun correction term and then satu lagi ada B correction factor untuk volume adalah B okay so this correction factor untuk A is related to intermolecular forces Okay, while untuk B yang dekat volume ni adalah related to the molecular volume. Okay, and the value of A and B is constant lah. Okay, uh, A and B are constants. So constants is that dia akan bagilah value tu. itu adalah correction dia lah. Okay. And, and let's say if, um, Okay nanti. Yang ni saya pergi later bila kita pergi checkpoint eh. And semalam kita ada discuss on this checkpoint right. Okay. Macam ni kita nak tengok uh, based on the kata based on the respective and the world's constant saja. Kita tengok constant je How to uh, know that the gas is behave more nearly like idle gas At high pressure High pressure kita tahu dia dah dia dah tak jadi idle gas Dia dah jadi real gas Tapi siapa yang paling dekat Of course setiap gas akan deviation dia lain-lain dia deviate daripada ideal gas tu lain-lain kan Siapa yang jadi deviate tak jauh sangat lah So kita tengok adalah based on the value of correction lah So nama pun A, B tu corrections kan So lagi kecil correction tu Lagi kurang lah division daripada ideal gas Okay contoh kita biasa buat ideal gas tu Lurus je macam ni kan Maybe satu dia turun sikit Satu dia turun banyak So of course yang ini Lebih menghampiri ideal gas Yang ni kan ideal gas kan Ah uh, maksudnya uh, dia punya deviation dia tak banyak sangat lah. Okay, that one is based on the A and B factors, correction factors eh. Okay. Um, macam mana saya ada tunjuk yang ni juga kan. Let's say um, kalau calculation macam mana nak kira. Normally kalau you tengok Van der Waals tu sama ada kadang dia, dia kata using Van der Waals equation. Kalau dia tak kata pun calculate the pressure je tapi dia ada mention about A and B. Uh, so, kita tahulah tu automatically dia adalah kena guna Van der Waals equation. Okay. So, in this case selalu saya cakap lah uh, ni bahaya sikit sebab dia ada ada apa, ada bahagi, ada tambah ada tolak. So, settlekan mana yang boleh settle dulu. Siap-siap. Settle kat luar. Baru you masukkan untuk dapatkan pressure ke apa. Okay. Supaya tidak tersilap langkah. Okay. Uh, especially masa tekan-tekan calculator tu. Okay. So, semalam saya minta untuk you buat checkpoint 16. So, dah buat ke? So, saya assume hopefully dah buat lah. Okay, kalau tak buat maybe saya bagilah sikit masa. Uh, cuba buat dulu ni checkpoint 16 for those yang belum buat. I bagi 2 minit. Try kira uh, this um, apa soalan ni dia minta you guna ideal gas equation. PV kan and van der Waals equation. So formula dia. Uh, ni V uh, tolak NB eh. Close to NRT. Okay. Oh, tapi dia tak bagi A. Sekejap eh. Dia tak value untuk A. Ha ah, ni. Refer kat sini eh. A untuk NH3. 4.17 0.0371 0371. Tu ke? Sampai 0371. <coughs> Kalau tengok memang confirm lah akan lain uh, Lain sikit lah jawapan dia Okay. Uh, yang penting konsep lah eh. You, you faham konsep siapa yang tak sempat siap tu. First PVNRT sebab uh, information semua dah ada. Masuk je. You kira uh, straight forward you dapat P17.7 PVNRT eh. Kalau B. Okay so tadi A and B tadi saya dah bagilah. So sepatutnya dia akan bagilah. Ni you, dia suruh you refer je lah dalam table. So dia nak pressure Okay uh, Ni lah Ni yang saya cakap bahaya sikit tu Ini pasal dia dah terus susun lah Okay you akan dapat macam ni Okay yang penting Masukkan semua value tu Accordingly Okay dah start issue lain lah Mol N tu adalah mol lah Okay uh, A constant B constant Yang lain semua value yang sama Okay you akan dapat A little bit different Lower than this one Nampak yang ni 17.7 Yang yeah, ni 16.2 So uh, Explain why the pressure calculated In A different from B You rasa kenapa So in this case, uh, ni yang tadi saya nak Tunjuk sebenarnya Dia kata uh, the intermolecular forces is significant Apa maksud dia kat sini? Uh, ni yang saya nak you tengok balik pada Graph yang saya dah tunjuk ni uh, This one Okay kalau you tak faham graph ni pun tak apalah You ingat um, straight line Okay you ingat straight line tu adalah ideal Ada guys yang PV over RT ni eh Kalau dia kata kalau pressure tu uh, Kalau you kira macam ni You dapat pressure okay Lower than um, Lower than original lah P real lower than P ideal So you effect dia adalah intermolecular attraction. Kalau you punya P real higher than P ideal higher eh terbalik effect dia adalah molecular volume. Ha ah, you ingat macam ni je. Ha ah, tak faham graph tu pun tak apalah you ingat macam ni. Ni tadi uh, P real lower than P ideal effect dia adalah IMF Okay. So tadi patah balik soalan tu. Lepas tu you, you kira you dapat 16.2. Dia lower than uh, this ideal gas. So this one you, you akan katalah reason dia because intermolecular forces is significant. Dah cukup dah. Cakap macam tu je. Okay. Any questions regarding the real gas before we move to the liquid? Tak ada eh? Okay. Okay. So liquid ni um, Ni eh, tak apa Nanti saya akan explain lah So habis gas Okay kita tahu Bila kita kan tajuk besar dia State of matter kan Kalau awak ingat saya pernah cakap Awal-awal SEM dulu Eh awal SEM lah Awal-awal chapter 4 State of matter ni uh, Liquid, gas, uh, solid uh, aqueous, pun state of matter lah Tapi solid kita tak sentuh langsung mostly kita sentuh gas and liquid pun sebenarnya kita sentuh semua eh. kita sentuh sikit je ni. Okay so kita masuk liquid lah. So um, at the end of this subtopic, you should be able to explain what is colligative properties of the solution and then state uh, Routes law, uh, the law juga eh tapi nama dia Routes law and untuk calculate vapor pressure lowering and then calculate the composition of vapor of a solution of a volatile uh, solute and solvent And then calculate the boiling point elevation and freezing point depression Calculate the molecular weight of solid particles from boiling point elevation and freezing point depression Okay so liquid you can imagine lah um, Dia dalam keadaan kalau gas kan dia rawak kan Randomly dia bergerak dalam gas dalam container Liquid pun dia dalam container Tapi dia lebih ada attractive forces tu dia ada Okay, dia nampak sebab dia dekat. Tapi dia masih macam boleh bergerak. Banding dengan solid lah. Solid memang dia static. Itu je lah tempat dia. The lock in one position. Okay. So, colligative properties of solution. What is colligative properties? First, saya nak bagi tahu dulu lah. There are three colligative properties yang you need to consider. Sebenarnya ada lebih daripada tiga. Dia, tak saya ada ada empat atau lebih. Tak ingat lah. Tapi yang you perlu tahu, ada tiga. First is vapor pressure lowering Which is you will use Raoult's law Next is boiling point elevation And the uh, Third one is freezing point depression Okay So um, Kat sini uh, Izinkan saya Untuk menggunakan slide saya yang lama Okay uh, Sebab kalau saya terus masuk tu Saya takut you tak faham Tapi slide lama saya memang agak panjang lah saya akan bagi, don't worry, slide ni saya akan bagi later Okay Ya ada a few yang sama sebenarnya, ada yang sama dengan slide slide sekarang Ada yang berbeza, of course yang berbeza tu biasanya lebih tambahan lah pada, Tapi pada saya, tambahan ni macam bagus untuk you faham Kalau tak you akan uh, kurang faham nanti Okay, so I explain lah uh, ni ya yeah. Dia kata what are colligative properties? They are properties of solutions related to number of particles dissolved in the solution. You can imagine balik, now bila you cerita se liquid, you relatekan juga dengan solution. Remember again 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 chapter 1. Solution. Dalam solution ada apa? Dalam solution ada solute dan solvent. Okay, solvent itu memang dia 100% uh, liquid Solution tu dia adalah campuran solute and solvent Okay Solute tu Solute tu dia tak semestinya solid kan ha, Contoh you buat air gula Solute you solid ha, Solvent you air Dapatlah air gula which si is solution Tapi solute tu boleh je dalam bentuk liquid juga Kan Dia boleh je dalam bentuk gas Sebenarnya kalau ikutkan solute pun boleh dalam bentuk gas Boleh dalam bentuk liquid Macamnya contoh you ada ni lah buat air sirap kan. Pati sirap campur dengan sirap. Dua-dua dalam kadar liquid. Itu ha, tu contohlah. Okay. So you kena first kali you kena faham solution tu apa dan dalam solution ada apa. Okay. Baru you boleh faham what is colligative properties. Okay. Uh, so ni lah tadi dia kata colligative properties depend on the number of solute particle which is the concentration of particles in solution rather than the nature of particles. Yang penting ni lah. Dia nak tengok number of solute particle Solute eh Yang dimasukkan dalam solvent tu Okay uh, Ni tadi kan saya ada mention Kita ada tiga yang you perlu tahu Sebenarnya ada lagi osmotic pressure lah Apa saya lupa lah Tapi sebab you tak belajar lah part tu eh uh. Okay First saya nak introduce dulu Ni dah tak ada dalam notes eh uh, Ni saya nak bagi you imagine dulu uh, Apa sebenarnya Kita nak belajar so uh, liquid ni uh, Apa yang you kena tahu kan you biasa sebenarnya dengar perkataan vaporization or evaporation vaporize evaporate meruap air meruap dia lain dengan boiling beza eh boil you macam water you kita tahu boiling point dia 100 degree celsius kalau evaporation of water you pergi jemur air dekat bawah matahari um, dia bukan 100 kan kalau 100 pengsan ya kan uh, you let, jemur tu maybe dalam So, luar berapa? 30 lebih lah kan Dia akan naik juga ke atas Akan vaporize, evaporate Okay So you kena faham Vaporization ni actually kalau ikut secara Chemistry lah, you faham okay Vaporize lah dia meruak, ha, tapi sebenarnya apa Yang berlaku? Ha, ni yang kita nak cerita dulu eh So it's a process in which Liquid particles with sufficient energy Escape from the liquid surface And form a gas in the space Above the liquid surface Okay, maksudnya apa? You imagine you ada satu bekas. Okay. Bekas lah eh. Okay. Saya tak ada. Saya selalu lupa. You boleh nampak ke? Alah senang cerita kalau you ambil botol lain. Kalau air tu tak penuh lah eh. Air tu macam separuh ke suku ke. Selalu ada wap-wap air dekat atas tu kan. Selalu orang cakap apa? Berpeluh Kan Dalam botol air tu Ada berpeluh-berpeluh tu Actually Itu adalah konsep Vaporization Okay So cerita dia kat sini Ni you punya bekas Tapu air tu Ni air you. Kan kat sini nanti ada Macam uh, You tengok Wap-wap air tu kan uh, Sebenarnya Konsep dia adalah Vaporization So dia kata A process in which Liquid particle Of course lah whatever it is dia mesti cukup energi baru dia boleh naik macam boiling point you kena ada energi yang cukup sampai satu tahap dia akan akan okay, you belajar intermolecular forces dia relate dengan boiling point kan ah ha, benda ni related sebenarnya so boiling point maksudnya you nak kena putuskan that intermolecular forces untuk jadi gas sama juga case kat sini vaporization adalah from liquid you nak jadi gas tapi konsep dia dia beza dengan boiling boiling memang you very high temperature dia terus pump naik gas. Kalau yang ni, dia cuma ambil, kan ini liquid kan dia ada susunan kat sini kan. Okay. Dia, dia cuma yang keluar tu, dia bukan keluar semua. Dia akan keluar daripada surface. Surface of water. Tapi maybe you akan nampak lebih jelas. Ni kan air dalam bekas. Surface yang ini yang akan keluar dulu kalau vaporization. Kalau boiling, semua boleh keluar. So clear eh. The difference between boiling and um, vaporization. Okay. So dia kata dia akan keluar untuk naik ke surface menjadi gas. Lepas tu kalau perasan lama-lama uh, kenapa air boleh kering? Kan air boleh kering kalau kena matahari ataupun kalau you letak kipas. Uh, so itu uh, kipas tu dia panggil external apa panggil apa eh? External um, pressure kita letak kipas, buat blowing kan. You keringkan baju, ah uh, asalnya basah. Kenapa boleh kering? Sebenarnya because of you bukannya pergi apa rendam dalam air apa bukannya 100 degrees Celsius kan. Ha, uh, you just jemur kat matahari. Matahari bukannya 100 degrees Celsius dalam case you. Tapi kenapa dia boleh kering? Ah uh, because of this one lah. Surface tu dia naik sikit-sikit Okay. Sebab tu kalau you compare air yang uh, lopak besar dengan yang rata je. Yang rata tu akan kering dulu. Sebab surface area dia kecil. Eh, sorry bukan kecil saya dah eh. Dia ada nipis. Layer dia nipis je. Kalau tebal sebab dia akan keluar surface by surface. Slowly lah. Surface yang akan keluar dulu. Habis dah keluar yang bawah akan jadi surface yang kedua kan. Dia pula keluar. Okay so you faham kat situ eh. So basically molecules dekat dalam ni lah uh, Ayat ni, molecules in the interior Of a liquid, interior kat mana kat dalam eh Are held by intermolecular forces From neighboring molecules While at the surface, dia Actually intermolecular forces dia From other surface and also by Molecules below them, okay ni lah contoh dia ke okay, intermolecular semua ada intermolecular forces sebab dia ni liquid eh bukan gas sebab tu dia dah rapat dia boleh ada intermolecular forces yang atas intermolecular forces dia cuma between neighbor dia dan bawah kalau yang kat dalam-dalam ni intermolecular forces dia lagi banyak dia from all direction sebab tu dia bukannya mudah dia nak naik ke atas dia kena putuskan putuskan banyak kalau yang surface ni dia just putuskan neighboring dan bawah saja sebab itulah surface akan naik dulu maksudnya cukup je energy dia boleh naik dulu Sebab yang bawah Lebih susah Okay Beza dengan boiling point You bagi sekata Dia punya temperature Setiap tu boleh diputuskan Serentak Dan semua boleh naik Jadi Gas Okay In fact Even you boil pun Banyak ada semua jadi gas You kena ambil masa juga Betul tak Baru yang barulah uh, per, uh, Let's say you boil air tu Sampai kosong kan uh, So maknanya Awal-awal tu Still ada Air Okay So ini konsep um, Uh, vaporization eh. Okay. So uh, kalau ikutkan so molekul dalam liquid ni dia akan still bergerak. Okay. Constantly uh, moving and colliding with one another. Okay. So uh, dia akan nilai gain sufficient energy to overcome the intermolecular forces. So that's why uh, apa dalam kes ni um, bila ada energy yang cukup tadi akan berlakulah evaporation. So proses ni kita panggil endothermic lah. Uh, so evaporation tu Rate dia Kadang untuk dia naik Lebih cepat tu Tadilah Dia bergantung kepada Surface area Kalau lebih lebar You ratakan Air tu Lebih senang dia kering kan And then temperature Effect of temperature Of course mem Mempengaruhi And then external pressure tadi Yang saya cakap if You letak kipas uh, Of course dia akan jadi uh, Lebih cepat Okay So apa lawan Vaporization Condensation uh, Ni tadi Kenapa Botol air tu berpeluh Okay Because You ada bekas yang ada penutup So Vaporization Dia naik Jadi gas tu tak From liquid jadi gas Gas Maksudnya gas lah kan So kalau ikutkan Kalau dalam keadaan sekarang di, uh, Macam you katalah Air lopak dekat Dekat tengah jalan Bawah matahari Bila kering-kering lah Dia hilang ke mana Dia naik ke atas lah Naik ke atas sebab kita imagine kita punya sistem ni satu bumi yang luas. Kalau you nak kecilkan skop, you tengok botol air tadi. Kalau botol air you ni bertutup, memang dia naik jadi gas. Tapi dia akan turun balik melalui proses condensation. Vapor, vapor tu gas eh. Vapor tu akan reform sebagai liquid. Sebab tu yang eh, konsep ada berpeluh. Orang cakap berpeluh, botol air tu berpeluh tu. Sebab ada konsep vaporization. Eh sorry, condensation. Both tu kena ada lah serentak. Tapi kalau you buka penutup ni, kan penutup botol air you buka, you biar bawah matahari, lama-lama dia kering. Tak ada condensation. Sebab dia release terus jadi gas, dia tak patah balik. Kalau dia patah balik tu adalah condensation lah. Dia akan jadi balik air. Okay. Lepas tu dia kata condensation is the reverse of vaporization. Which is the exothermic reaction. Okay. So What is saturated vapor pressure or vapor vapor pressure saja without saturated? Kenapa saya nak perkenalkan ni? Ni sebenarnya kenapa saya cerita ni? Sebab saya nak memperkenalkan dulu istilah tu. So that oh tak pening. ni. Apa ni vapor pressure lah apa? Vapor pressure. Vapor tu sebenarnya adalah gas. Pressure, pressure lah. Maksudnya awak nak cari pressure of the gas. Sama macam saya belajar dalam uh, topik gas law. Awak nak cari pressure sebenarnya. Kalau awak dah dah, dah familiar dah perkataan vapor ni uh, dalam collecting gas over water kan. Dia dia akan cakap vapor pressure of water at certain temperature berapa value dia. Well, vapor itu adalah gas lah sebenarnya. Tapi untuk air ni liquid lah. Kita tak panggil gas lah. Nama dia tu adalah vapor. Okay. Dalam istilah lain you nak faham dia adalah gas sebenarnya. So Pressure ni maksudnya kita nak tahu berapa pressure gas Okay tadi kan ada bekas kan So uh, liquid ni naik atas, naik atas jadi gas Kita nak tahu berapa pressure dia Kita boleh kira Remember anything yang you naik jadi gas You boleh dapatkan pressure dia Sebab masing-masing ada dia punya partial pressure Okay So in this case <coughs> uh, Potong pula eh bawah ni tak perasan. So uh, ni eh ni tadi. A liquid evaporates tadi kan evaporates naik ke atas. The vapor pressure in the space above the liquid increases. Apa maksud dia? Liquid evaporate. Okay. Ni dia naik ke atas. <coughs> ke atas ni akan ada vapor pressure lah. Once dia naik je ke atas Okay. Akan ada vapor pressure. Maksudnya ada pressure of the gas sebab dia dah ada gas kat situ. Makin banyak naik, makin uh, tinggi lah. Okay. But kat sini Okay. Some of the molecules in the vapor re-enter the liquid. Dia kadang dia dah ni masuk, dia dah berat kat situ, dia jatuh balik via condensation. Okay. So re-enter the liquid via condensation, dia turun balik. So in this case, kalau dia duduk naik turun naik turun rate dia sama okey so dia dalam keadaan equilibrium lah kan kalau rate rate condensation tu naik dengan rate uh, sorry rate vaporization naik dengan rate condensation tu turun tu sama tu kita panggil uh, equilibrium equilibrium tu nanti end up macam mungkin first naik Lepas tu turun, naik, turun. Sampai satu tahap dia akan constant je. Kadang naik dan turun tu sama. Tu yang kita panggil sebagai saturated vapor pressure. Dalam keadaan saturated lah. Okey. Uh, kat sini. Kita contohlah ni vapor pressure. Apa maksud vapor pressure tadi? Initially dalam bekas you ada liquid. Okey. So asalnya ada tak vapor pressure? Tak adalah zero sebab you ada liquid je Sebab dia belum naik jadi gas Okay, lama-lama Okay, let's say lah you ada Certain temperature, dia akan start Untuk naik menjadi gas So bila dia start naik jadi gas tu uh, Ni lah dia kat sini, dah start ada Vapor Pressure kat atas ni Okay, lepas tu kita selalu Sebut perkataan above the solution You imagine Dia ada solution kat bawah Okay, dia naik jadi gas. Ni you imagine anything, ni cerita dia semua bekas tertutup lah eh. Dia naik, so dah ruang yang kosong tu, kat situlah gas gas terkumpul. So gas terkumpul kat situ, you nak calculate berapa vapor pressure dia. Okay. So ni tadi yang saya mention uh, saturated vapor pressure tu, asalnya of course vaporization akan lebih tinggi kan. Takkanlah condensation berlaku dulu, mestilah vaporize dulu kan. Betul tak? Dia naik dulu. Tapi dalam masa sama, diturun balik condensation, ah, ha, so that's why asalnya dia akan increase sampai satu tahap end up rate of vaporization equals to rate uh, condensation, dia akan constant. Ha, ini you dah achieve equilibrium. Okay. So, um, what is this? Two component system. Two component system means that you mix, ah, uh, ah, uh, um, maksudnya, lah. Kalau one system, you ada water, water je lah H2O. Kalau tu komponen maksudnya you ada water campur macam ni example campur methanol. Dia kata water uh, and methanol miscible. Sebab apa? Back to chapter 3. Both are polar molecules. <coughs> polar like polar kan? So polar dissolve polar. So dia, dia suka lah suka. Uh, ni kita panggil completely miscible. Miscible tu dia, dia bercampur lah. Dia boleh mix. Mix to form single liquid phase. Kalau dia tak mix, Uh, macam contoh minyak dengan air Pola dan non-pola Okay, so itu dia tak mix Kan, so kat situ you, you tak dapat single liquid phase You dapat uh, dua lah, two liquid phases Okay, uh, dalam kes ni kita nak cerita yang misible lah Okay, so uh, ni asal you dah belajar chapter 1 kan uh, Homogeneous, saya pernah cerita Where you ada solvent dengan solute Again tadi kan saya mention Solution mesti ada solvent dan mesti ada solute you mixkan dia kalau dia homogeneous biasanya uh, memang dia larut lah homogeneous ni maksudnya dia larut okey kalau tak larut tu heterogeneous Okay, uh, ni saya cakap solid tu dia boleh apa-apa Dia boleh solid, boleh liquid, boleh gas As long as bila you masukkan dia larut Dia adalah homogeneous mixture Macam air gula walaupun solid Tapi dia homogeneous mixture Okay So, the vapor pressure above absorption Ni tadi saya mention eh Perkataan above solution ni dia dah common lah Daripada kita akan selalu sebut Maksudnya dalam bekas tu You are the liquid kat sini Ruang ni above solution Atas dia lah So ni kita nak calculate berapa vapor Pressure Okay so dia kata varies with Temperature and also composition Of course lah lain temperature vapor pressure akan Berbeza So this nak kira ni Ni lah yang kita akan pakai Routes law Okay. So, saya cerita dulu what is ideal or perfect. Kan macam gas. Ideal gas equation. Ah uh, sama juga dalam solution. Kita juga ideal istilah ideal or perfect solution. Where they obey Raoult's law. Okay. Where dia biasanya kalau ideals ni bila komponen tu uh, similar shape shape dia sama. So bila shape sama, internal forces dia pun sama. So dia punya comparable comparable daripada strength dia pun sama. Contoh macam uh, London dispersion dengan London dispersion. London dispersion ni ada macam-macam jenis kan. Ini dengan dia punya shape pun sama. Both London dispersion dan shape dia pun sama. So dia comparable lah. Uh, in strength. Maksudnya you, kalau you nak cerita pasal apple, you kena compare dengan apple. You tak boleh cerita apple, you compare dengan anggur. Walaupun dua-dua London Dispersion, you kata tapi still akan ada beza kan ha, Ni contoh kalau dia ideal uh, solution eh Okay Okay ni saya skip je so tak, tak perlu ni sangat Okay now Routes Law So inilah orangnya dalam slide you tak ada kan ha, <laughs> Muka orang ni Dia yang perkenalkan uh, this uh, law lah Okay uh, uh nama dia Routes. Okay saya tak kerti nak sebut nama dia tu. Dia describe, okay, relationship between vapor pressure dengan solution, mole fraction dan juga vapor pressure of pure component. So, solution can be divided into non-volatile solute and volatile solute. Ada dua. Ni ada dalam notes you eh. Cuma betul presentation tu a bit different lah. Apa maksud solute? Solute ni tadi apa yang kan you prepare solution Batu tu saya tadi cerita balik pasal solution eh. You masukkan solute. Solute ni biasa quantity sikit kan. Then you masukkan solvent. Okay apa maksud non-volatile? Volatile ni macam evaporation pula. Dia mudah boleh meruap. Okay volatile boleh meruap. Kalau non-volatile solute tu tak boleh meruap. Contoh. You buat air gula. Solute you apa? Solute you gula. Sugar. Air, water lah kan. So, adakah sugar ni, dia termasuk, ni solid kan? Dia termasuk bawah non-volatile or volatile solid? Sugar boleh meruap ke tak? Jawapan dia, tak boleh. Kan, gula mana boleh meruap kan? Dia boleh dipanaskan, dia boleh cair. Tapi dia tak boleh meruap menjadi gas. Suka-suka hati dia nak naik jadi gas. Tak boleh. Kalau water boleh. Water sebab uh, tadi evaporation you belajar tadi. Sebab tu saya tadi cerita pasal evaporation. Dia boleh meruap. Okay, tapi sekarang kita cerita pasal solut eh. Uh, solvent, I would say solvent memang boleh meruap. Apa-apa solvent tu memang boleh meruap selalunya lah. Solute ni yang you kena hati-hati, dia boleh meruap dan dia boleh uh, tak meruap. Contoh yang boleh meruap, you buat solution, you campur apa? Uh, um, you, contoh, saya guna alkohol, metanol. Yang ni uh, solvent you tetap water. Okey, alkohol boleh meruap ke tak? Ha, logik lah alkohol kan, mudah meruap. You, you cuci luka kan, senang je kering. So alkohol tu solute sebab oh, macam ni you kena faham tadi kan saya cakap solute tu can be either solid, liquid or gas. Solute ni yang you kena faham, kuantiti dia yang senang nak ingat tadi kita ada mention kuantiti dia sikit je. Kalau solvent kuantiti dia banyak. Okay, so in this case, solute you adalah methanol. So dia boleh meruap ke tak? Boleh So dia categorize under volatile solute Kalau yang sugar tadi Dia categorize under non-volatile solute Okay? Faham eh? So Now Raus law Dia tadi dia kata dia buat um, uh, Apa? Apa? relationship eh uh, vapor pressure okay or partial pressure of component a above solution is the product of the vapor pressure of pure component a and the mole fraction of a ha uh, faham ke tidak this sebenarnya explanation dia adalah ini okay maksud dia pressure yang you nak cari okay. tadi kan kita cakap apa-apa pun you imagine tadi you ada air kat bawah ni solution lah bukan air eh you nak cari okay dia nak naik jadi gas ni kan kat atas ni berapa pressure dia Contoh tadi you ada mix uh, water dengan uh, metanol contoh. Contoh saya kata berapa pressure of water? So pressure of water, this one lah. A, contoh yang you nak cari tu. Component A which is water is equals to mole fraction of A which is water. Contoh darab dengan vapor pressure of pure component A. Okay, apa maksud ni? Apa maksud ni? Apa beza PA dengan P not A? PA is not equals to P not A. Apa beza? Pure ni maksudnya you ada bekas, you ada water je. Okay, satu lagi tadi solution you ada water plus metanol. Now saya nak cari berapa P water. Okay, kalau water semata-mata dia, dia naik ke atas, you akan dapat P pure. Sebab tak ada campuran lain. Itu adalah P pure. Okay, kalau you dah water, tiba-tiba you campur pula dengan metanol Okay, ah uh, you nak cari water kan? Uh, inilah adalah P water yang barulah Which is yang, yang you nak cari yang ni Okay, ini masuk equation ni Sebab you kena imagine bila you dah mix kan Pressure kat situ akan berubah Kan you belajar baru je belajar gas kan uh, Dalton's law tadi kita ada uh, Semalam kita ada discuss Macam tadi pun uh, Tutorial dengan E29 pun saya ada mention um, Pressure dalam bekas ni Bekas A lain dengan Bila you masukkan dalam bekas yang baru Sebab uh, volume berbeza Lepas tu you mixkan lagi dengan Gas lain kan uh, Konsep dekat sini sama Kalau pure semata-mata water You calculate pressure dia uh, Itu memang pressure dia semata-mata Tapi bila you combine dengan materials Lain pressure untuk you dapat naik ke atas tu akan biasanya berkurang. Okay, biasanya lah. Nanti saya akan mention lah kenapa bila kita masuk pada calculation eh. Uh, so, inilah adalah formula dia. You kena darabkan dengan pure untuk dapatkan. Biasakan kalau you buat um, um, sebelum ni apa ya? Dalton's Law, you akan kata P, I, mol fraction I darab P total kan? Ah uh, Ni beza eh. Inilah, ini Dalton's Law. Ni Dalton's Law. Ah, jangan tertukar, eh. Yang ini adalah Raoult's law. Whereby ini dia spesifik untuk uh, solution. Yang ini memang untuk gas, tak melibatkan solution. Okay. So in this case, kan tadi kita ada dua jenis kan? A solution with a non-volatile solute, the vapor pressure above the solution is due to the partial pressure of the solvent only. Maksudnya kan bekas ni tadi Again Tadi kita ada apa? Ada sugar and water Non-volatile solute eh Sugar is non-volatile kan? Dalam kes ni saya kata sugar tadi dia naik tak ke atas? Dia evaporate ke tak? Tak So water je yang naik So kalau you ada solution yang with non-volatile solute P ke atas ni Pressure dekat dalam ni Above solution tu adalah pressure of solvent sajalah dalam kes ni adalah water saja. Okay. How about kalau dia volatile dua-dua? Maksudnya, tadi kan? Tadi sugar, dia tak naik. Now you ada water, you ada alcohol, methanol. Alcohol boleh meruap. Yang ni pun boleh meruap. So you ada pressure untuk water, you ada juga pressure untuk alcohol. So bila ada volatile solute you kena dapatkan pressure dalam ni atas ni dah jadi P total. Okay. Boleh imagine eh P total. Ni macam ibarat you calculate untuk gas yang biasa lah. Sebab gas memang semua gas kan. Ah ha, dalam kes ni memang dua-dua jadi gas. So that's why dia you kena dapatkan P total. Okay. So kalau P total pressure dia calculation pressure dia masih sama. Maksudnya you calculate dulu untuk PA. Contoh ni untuk water. You calculate juga untuk solid you contoh ni untuk methanol tadi. Dah calculate dua-dua. Dapatkan P total you tambahkan je lah. You tambah. Ni macam you buat delta slow juga. You tambahkan eh. Okay. Uh, okay this one I just skip lah yang ni eh. Uh, ni kan ni ingat tak? Vapor pressure of water. Okay. Sama macam you belajar tadi. Uh, tadi belajar malam eh. Collecting gas over water. Okay so konsep dia sama uh, Dia punya pressure pun masih sama Maksudnya at different temperature Dia ada specific uh, ni So bila kita kata vapor pressure of water ni Ini adalah P pure Kenapa pure? Dia water semata-mata Dia bukan solution water campur gula lah Water campur metanol lah tak Dia water semata-mata inilah value dia So saya boleh cakap kat sini Kalau soalan ni Bila melibatkan P pure ni P pure ni adalah constant Value dia constant So biasanya untuk cari ni P pure dia akan bagi Melainkan memang P pure dia nak suruh you carilah ha, Dia akan bagilah P A tu Okay Kita tengok contoh Okay so contoh kat sini uh, Case number one Non-volatile solute with solvent Maksudnya paling senang Sugar. Ah, ini tengok contoh lah. Memang you tengok kat sini eh. Calculate the vapor pressure of water. Dia dah mem memang minta specific water sebab memang dia dah bagi, dia dah guided sangat. Dia nak water je. Maknanya kita boleh tahu dia nak solvent je. Okay. In a solution prepared by mixing 6.5 gram of ah uh, ni apa ni? Sucrose. Glucose kot. Glucose kan? Eh? Ah, glucose kan gula kan? With 300 ml of water so nampak kat sini uh, water use bertindak sebagai solvent. So maksudnya dalam bekas tu you ada water and uh, glucose lah. Okay so that's why dalam kes ni you kena determine okay glucose gula. Gula dia takkan, uh, takkan meruap. So water je yang akan naik. So pressure yang dia nak yang dia nak calculate dalam ni adalah P of water saja. So macam nak jadi kita tahu formula now you boleh guna p water is equals to a um, mol fraction of water darab p pure of water eh bukan p total eh p pure p pure ha, ni dia memang dah bagilah a uh, patutnya dia memang akan bagi so ni contohlah dia dah bagi siap-siap Okay, now what you kena cari apa sekarang mol fraction lah macam ni nak cari mol fraction of water so mol fraction uh, of water is equals to mol of water kena ingatlah dalam tu ada apa ada water dengan glukos kan Dah bahagi dengan total mol so mol of water kat sini ada Okay mol of water macam nak cari dia ada 300 ml saja kat sini boleh first boleh cari dulu mol of glukos betul tak 99.5 gram bahagilah molar mass dia Okay so kat sini eh ni eh, nampak ini adalah mol of glukos mol eh. Dia cari dulu mol of glucose kat sini. Bagi molar mass, you dapat mol of glucose. And then water kat sini. Okay, ni kena back to basic balik chapter 1 eh. Dia bagi volume kan. Okay, then kita tahu molar mass of uh, water. So, in, this is the density of water. You relatekan kat sini. You bahagilah sebenarnya volume bahagi dengan dia punya molar mass. You akan dapat mole sebab volume kat sini end up you dapat dia punya mass. You relate dengan density ya. Eh? I think yang ni saya tak payah nak describe balik eh. You, you faham eh. Yang ni chapter one eh. So you dapat mole of water. Okay. Now dah ada mole of water, dah ada mole of glucose. So boleh dapat mole fraction of water kan. Make sure lah mole fraction of water benda ni yang kena duduk kat atas eh. 16.65 bagi total mole. You dapat 0.9828. So kat mana nak masuk? Masuk dekat sini. Lepas tu P pure dah bagi memang dah bagi dalam soalan Dia tak minta dalam ATM Biasanya kalau uh, solution memang dia dia minta dalam TOR lah biasanya Okay so you darabkan dia terus you dapat pressure of water Which is yang ini adalah vapor pressure of water 23.4 Nampak tak ni pure Ni pure water bila you masuk solute, you nampak pressure dia berkurang 23.4 23.8 dia kurang jadi 23.4 Sebab apa? Sebab adanya sugar tadi Dia mengganggu untuk um, Apa? Solu, uh, solution tu naik uh, Solution pula, solvent tu untuk naik Okay Contoh yang kedua, volatile Dengan volatile Solvent memang obviously akan volatile Now kita pakai solute yang volatile Contoh soalan Calculate the component uh, and total vapor pressure Ini uh, memang dia minta komponen dan total vapor pressure Bila total ni walaupun kita tak tahu macam Saya pun tak familiar CS2 ni meruap ke tak Tapi keyword dia bila dia minta total vapor pressure Dan calculate the component setiap satu Means that both adalah volatile Okay so uh, Bila both are volatile you kena calculate untuk both lah Satu calculate untuk CS2 sama dengan mole fraction of C, CS2 uh, darab P pure of CS2. And then you buat juga untuk C3H6O equals to mole fraction of C3H6O uh, darab P pure. Satu lagi keyword dia sebab macam saya cakap P pure adalah uh, constant. Dia akan bagilah soalan. Ini sebab contoh. Eh, lepas tu value ni dia akan bagi. Kalau dia tak bagi, kita assume dia adalah non-volatile. Sebab kalau tak bagi, kita tak boleh nak kira kan. Ha, lepas tu dia kena bagi. So, lepas tu dia perasan kat sini. You kena kira dua-dua. Sebab both volatile. Tadi maksudnya you kena dapatkan P total. Macam yang saya tunjuk kat sini lah tadi. Yang ni eh. Kalau volatile solute, dia kena dapatkan P total. Kena kira setiap satu. So, tadi... Okay, kira lah untuk CS2. So, CS2 dah ada dia punya mass. Dapatkan mol dulu mol OCS2 dan C3H6O dapatkan mol dia. So nampak kat sini dia dapat mol total untuk dapatkan mol total. Lepas tu buatlah mol fraction. Maksudnya mol yang you kira untuk CS2 bahagi mol total dapat mol fraction kat sini. Buat juga untuk C3H6O. Dan masukkan dalam equation Raoult's law tadi. CS2 mesti dengan CS2 lah. Ha, ni ni 515 ni ha, uh, constant eh value ni. Dia akan bagilah sepatutnya. So yang ni 332 ni pun constant. So dia saja dapatlah uh, partial pressure setiap satu. CS2 dan juga h 6 Sebab dia nak setiap komponen. Lepas tu tambahkan. Tambahkan je sebab dapatkan P total. So dapatlah ni 443. Okay. Ni case kalau dua-dua volatile. Okey, ada soalan nak tanya sebelum saya masuk ke properties? Apa ni? Okey, tak ada? So far okey? So sebelum saya masuk ke properties, quickly, quickly recap eh. So tadi, kalau you nak calculate vapor pressure, Okay, vapor pressure, you nak calculate formula dia tadi. Uh, P is equals to PI uh, PA lah sebut eh is equals to mole fraction of A darab dengan P pure of A. Ini kalau you ada non volatile solute saja. Okey. Kalau a uh, volatile so you akan buat PA mole fraction of A darab P pure A and then you ada PB. Let's say ada dua lah komponen dalam tu. PXB P not B. So you total kan. So you ini adalah case kalau you ada volatile solute. Maksudnya kat sini A ni adalah solvent. Okay saya tulis kat sini lah. A adalah solvent. B adalah solute. So kalau non volatile solute. Uh, PB tak payah cari. Tapi kalau volatile solute you kena cari PD juga. Sebab dua-dua meruap. Okay. Dua-dua volatile. Okay. Itu tadilah quickly recap daripada apa yang belajar tadi. Now barulah kita masuk colligative properties. Okay. Ini tadi saya cakap ada tiga benda yang kena belajar. Vapor pressure lowering, boiling point elevation, freezing point depression. So yang first ni dia related dengan you belajar dekat tadi. Baru tadi saya mention about uh, vapor pressure tadi. Tapi now dia lebih spesifik vapor pressure lowering. Apa maksud dia? Maksudnya perubahan vapor pressure. Lowering rendah lah. Okay. And then you akan belajar boiling point elevation and freezing point depression. Osmetic ni you tak belajar eh. Okay. So vapor pressure lowering. Okay tadi kan kita cerita eh. When a non-volatile solid is added to volatile solvent. Contoh tadi you ada bekas kan. So ni you ada water. Lepas tu you masukkan sugar. Non-volatile solid. You masukkan. Dia kata non-volatile solid has no tendency to escape. Sebab dia tak boleh volatile, tak boleh meruap. So, dia tak ada tendency untuk keluar pun daripada solution tu. Okay. So, it reduces the number of solvent molecules per unit volume at the surface. Kan kita tahu kalau you bela belajar evaporation tu, surface ni akan keluar dulu kan? Okay. So, surface tu nak keluar, tapi because of let's say ada non volatile yang tak nak keluar Yang degil tak nak keluar tu Dia akan merendahkan Lowers the escaping tendency of the solvent to the surface Okay Which thus lowers the vapor pressure Merendahkan pressure tu Okay jap dah gambar Okay you tengok balik eh Kalau you ada solvent saja H2O Dia mudah untuk naik jadi uh, Gas vapor lah tak ada halangan, yang atas tu boleh naik je. Memang dia ada intermolecular forces tu, tapi yang surface tu dia mudahlah nak naik. Okay, lepas tu suddenly you ada non volatile yang color coklat ni, dia tak nak naik. So dia menghalang, okay, uh, uh, dia reducekan uh, lower lower the tendency of the solvent molecule to escape from the liquid phase untuk menjadi gas. Kurang lah dia boleh naik. Sebab tu bila kurang Asalnya patutnya pressure dalam ni Contoh lah patutnya P dekat dalam ni uh, Contoh lah 2 atm Contoh je eh Dia mengurangkan So P ni berkurang jadi 1 atm Okay Itu yang kita kata Lowering Vapor pressure lowering Dia merendahkan Okay Sebab tu kalau you tengok gambar yang first ni Okay gambar yang first solver molecule ni ah, Inilah yang saya cakap P pure pure tu maksudnya dia tak ada halangan lain dia semata-mata dia water ah ha, tu value dia constant tak perlu nak pening-pening fikirlah maksudnya you you buat water je ha, uh, berapa pressure dia at this temperature at that temperature berapa pressure dia Uh, vapor pressure lah Okay Tapi bila you masuk Novel time kan Boleh macam-macam kan uh, So You boleh carilah This pressure ni berapa Okay So how to calculate the depressed vapor pressure Sebab kita dah tahu bila dah masuk non-volatile Dia mengganggu kan merendahkan tendency untuk escape tadi Okay so this one basically calculation dia Kita apply Routes Law juga Sebelum ni kan you akan guna PA, XA, uh, p not a kan Okay tapi bila kita nak tengok um, Depressed vapor pressure ataupun vapor pressure lowering Basically adalah berapa perubahan pressure tu macam daripada p not yang asal kepada P yang baru, new Of course you nak cari perubahan dia kan, delta P Ini maksud dia depressed vapor pressure, dia menurun kan Kita tahu P new tu akan menurun, berapa perubahan dia So perubahan dia basically adalah Okay sebenarnya ini adalah dia punya uh, Apa, kalau you nak fahamkan lebih, lebih uh, Nak lebih faham based on this one Tapi sebenarnya inilah adalah formula dia apa beza dia? Ini saya cakap this is vapor pressure lowering. Ini adalah vapor pressure of solvent ni lah. Ataupun A tadi. Ada beza tak? Ada beza. Vapor pressure lowering ni adalah perubahan P. Tadilah macam saya cakap. P not asalnya berapa? Lepas tu dia menurun jadi P berapa sebab adanya non volta solid tadi. Lepas tu yang kita nak cari berapa perubahan daripada P not kepada P which is delta P. Okay. which is sebenarnya you boleh calculate je macam ni, tahu tak? P delta P is equals to P not p PA lah kan. But sometimes ada ada certain you tak boleh I macam PVNRT lah. Kadang-kadang kita delta law kan, kadang, kadang kita boleh guna je PVNRT. But sometimes information tak cukup, you guna formula Dalton's law. PI equals to XI uh, darab P total kan? Uh, sama case kat sini. Kalau ikut konsep nak cari delta P, you tolakkan je lah. Perubahan kan? P not A tolak PE. But sometimes just saya cakap, you tak ada information on PE. You boleh guna another formula which is delta P equals to XB. Uh, B ni apa pula? B adalah mole fraction of solute. Solute mana tadi? Yang non-volatile solute tadi. Non-volatile Kan selalu kan kalau kita kira vapor pressure Kita memang ambil Kalau dah kita kira untuk water Kita kan cari mole fraction of water lah kan Tapi kalau vapor pressure lowering Kita guna mole fraction of solute Mole fraction of solute tu yang mengganggu tadi kan Solute tu yang mengganggu Pressure uh, water nak naik tadi Haa, tu lah kita masukkan XB Kita darab dengan PPO of Solvent tadi Okay, untuk dapat delta P ni ha, uh, ni lah sebenarnya dia derive je daripada PA ni. Okay. Ha, uh, ini saya tak nak cerita lebih you boleh tengok sendirilah sebab dalam notes sebenar tak ada. Notes sebenar dia terus ni. Tapi you boleh tengok sebab saya tahu kadang uh, student ni dia nak dia nak faham lebih. So that dia dia tak macam kenapa jadi macam ni. ah uh, kan especially student engineering lah saya perasan dia memang suka untuk lebih kepada matematik uh, dia nak akan nak dapatkan why you can get this delta p is actually because of nilai tadi perubahan PA, P not A minus PA. So yang ni you dapat XP darab P not A. Okay. So now vapor pressure lowering which is tak, tadi eh tak sama dengan vapor pressure eh. You ada dua formula yang you boleh kira. Vapor pressure lowering adalah delta P. Perubahan dia you boleh sama ada guna terus tolakkan macam ni. Maksudnya untuk, untuk tolakkan you kena dapatkan dulu lah berapa PE dia. PE ni PE of water lah. And ataupun you boleh guna directly mole fraction of solute darab P pure of uh, solvent. Okay, you boleh guna mana-mana ikut keperluan soalan. Okay, contoh kat sini. Calculate the vapor pressure of solution made by dissolving 218 gram of glucose. Uh, mula mes ni dia bagi. Now soalan. What is the vapor pressure lowering? Nampak tak? Dia ada dua soalan. First, calculate vapor pressure of solution. Now, what is the vapor pressure lowering? Okay, I would say bila ada persoalan berkenaan vapor pressure lowering, maksudnya dia berkait dengan Uh, apa yang kita boleh cakap uh, Non-volatile solute Kalau dia dua-dua naik So tak ada yang mengganggu Kan you boleh imagine Kalau uh, volatile solute So solute naik Solvent pun naik So tak ada case vapor pressure lowering Dua-dua naik Tapi vapor pressure lowering ni Akan berlaku apabila Ada non-volatile solute tadi Dia mengganggu Dia stay kat situ Dia tak nak naik jadi dia ganggu yang water ni nak naik aa, Dia ganggu kan uh, Sebab tu akan wujudnya vapor pressure lowering Which is you kena cari value of delta P Tapi kalau vapor pressure of solution Ini adalah P And you aa, Macam ni kan Dia kata vapor pressure of solution Dia tak kata vapor pressure of solvent Means that you kena faham-faham sendiri Dalam solution tu ada apa Ada water Ada glucose So, you kena determine dulu, okay, glucose ni is a non-volatile solute. So, P kat, kat dalam ni is, P solution dalam ni is equivalent to P water. Maknanya P water lah yang you nak cari kat sini. Okay, so dia dah bagilah kat sini value um, uh, ni, ni sebab daripada buku eh, uh, pure water eh, this is P, P pure eh, P pure, P not eh. So macam mana nak kira first kan tadi nak cari vapor pressure of water uh, solution kita tahu uh, solution you memang you akan pakai water sebab glucose tak ada takkan uh, naik ke atas Dan dia non volatile solute tadi ni okay. so uh, ni dah memang bagi dalam soalan so you need to find x x1 mole fraction so kena carilah mole of water dan juga mole of glucose in this case patah balik Water dia bagi 460 ml Dan dia bagi Dia tak bagi density ah dia bagi density of water So maknanya 460 ml Is equivalent to 460 gram Sebab uh, ni lah density water dia sama eh So bahagilah molar mass Eh mana water Bahagi molar mass. So dapat mol of water Then uh, glucose Sebab dia bagi mass Bahagilah molar mass dia dapat mol of glucose Okay, jangan tersilap XI, XI adalah X1 eh. Sorry, X1 is mole of, siapa dua atas? Water. Sebab dia yang um, volatile kan? Bahagi total eh. Mole total. So, nampak? Yang water kat atas eh. 25.5 ni water kan? Okay. Bahagikan total, you dapat mole fraction. Okay so now um, Okay P pure dalam table tu lah Dia bagi 31.82 So untuk cari pressure darabkan je lah Benda familiar ni tadi Routes law eh P uh, water ataupun P solution tu Adalah mole fraction of water Darab P pure of water So ni tadi dah kira Yang ni memang ada dia bagi dalam uh, Table So Um, so this is the pressure lah Okay Ni adalah untuk soalan yang first Ni, this one Now What is the vapor pressure lowering? Delta P tadi kan So kita dah tahu dah Okay, vapor pressure kat sini You kira tadi 30.4 Paling senang untuk kira delta P adalah perubahan Vapor pressure lowering tu you kena ingat je Colligative properties ni kita nak tengok perubahan Which is delta P So you dah kira uh, pressure uh, water tu Bila ada glucose tadi 30.4 And dia dah bagi dah ni Kalau uh, PR dia 31.82 So nampak tak dia berkurang So you tinggal tolakkan sahaja 31.82 tolak 30.4 dapatlah ni So vapor pressure lowering value dia memang sangat-sangat kecil sebab dia nak tengok perubahan saja delta P. Okay. Cara lain ingat tak delta P kita ada dua alternative solution sama ada dia nak guna method nombor dua atau method nombor satu. Tadi uh, contoh tadi kita guna method nombor satu sebab kebetulan soalan memang nak cari PA dulu. Lepas tu nak cari delta P tolakkan je kan. How about let's say kita nak guna method nombor dua. Boleh juga. Lepas tu saya tulis kat sini alternative solution. So alternative solution XB. Okay. Beza dia, oh sorry ya, eh, dia lari sikit. Beza dia XB tu adalah equivalent to X solute. Which is X, uh, tadi apa? Glucose eh. Glukose. So dalam kes kat sini ni dia lari eh sepatutnya ni lah. N, tadi N1 sekarang jadi N2 over N1 tambah N2 eh. Okay. So dia sebenarnya adalah Tadi 25.5 duduk kat atas kan? Ini kan? So sekarang dia 1.21 duduk kat atas. Bagi 25.5 tambah 1.21, you akan dapat 1. Point. Eh sorry, ni baru mole fraction. You akan dapat ni, ni jawapan dia. Ini eh. Lepas tu masukkan dalam ni, delta P eh. Delta P, uh, this is X B. Ah uh, ni PVO masih sama eh nampak you akan dapat 1.4 mm mercury. Ini uh, alternative solution lah untuk delta P. Okey, kita tengok contoh lain. Calculate the vapor pressure lowering delta P when 10 ml of glycerol is added to 500 ml dia memang ask you to calculate vapor pressure lowering. Kalau you tak tahulah glycerol ni volatile atau volatile, dia dah memang minta. So maknanya kita tahu automatic dia adalah non volatile. Solid. Okay. Lepas tu dia kata, sampai uh, the vapor pressure of pure water. Uh, dia dah bagi dah pure water berapa and dia bagi density. Density ni tujuan dia untuk untuk dapatkan uh, mass. And then nampak glycerol pun dia bagi. So kenapa dia bagi density? Sebab glycerol ni bukan solid. Dia adalah liquid juga. Tapi dia tak volatile. Okay so macam mana nak cari? Kita boleh guna sebab dia nak terus delta P eh. Kita boleh guna formula XB darab P not A. So apa kita nak buat? P not A dah ada. Dah bagi dalam soalan 92.5 tor. Ini eh. Now XB. XB adalah mole fraction of solute eh. Solute bahagi mol uh, solute campur mol solvent which is water lah. So dapatkanlah mol dulu. Now sebab dia liquid eh uh, glycerol 5 uh, 10 ml. So ni lah dapatkan gram dulu 10 darab dengan density ni. Okay sebab you boleh cancel unit and that you akan dapat dalam bentuk mass. Bahagi dengan molar mass. Okay dapat mol glycerol. Now water. 500 darab juga dengan density ni boleh cancel unit dapatlah mass bahagi molar mass dapat t small after that okey mm kena dapatkan dia punya total lah. Ha, ni total lah ni eh. 0.137 tambah 27.4. Yang penting kat atas ni eh. Ha, ni je. Dia kena berhati-hati apa beza vapor pressure dan apa beza vapor pressure lowering. Vapor pressure lowering yang dekat atas adalah mole fraction of solute. Sebab tu solute awak tadi glycerol kan 0.137. Biasanya yang solid kan tadi amount dia lebih sikit daripada uh, solvent. Okay so bahagikan darab dengan this is P pure of water at this temperature lah. So you akan dapat value dia Value dia memang kalau delta P kecil je lah Kalau pressure, pressure biasa value dia akan uh, Almost similar to this pressure Kalau tengok 0.4 beza dengan PPO kan ah, Maknanya ini delta P lah ni Kalau dapat dekat-dekat dengan PPO ah, Itu adalah P Pressure Ataupun tadi alternatif. Okay ni saya guna formula yang ni kan. Uh, uh, delta P X B Oh sorry Delta P X B daripada P not A Ataupun tadi kan kita cakap ada dua method You boleh guna Yang ni cari dulu P A P A ni maksudnya P of apa P of water Mol fraction sebab you dah kira mol fraction tadi Okay ni pun lari eh sorry uh, So mol fraction of water Now terbalik 27.4 Bahagi dengan total Mol So dia 27.4 ni yang ni. Yang ni yang duduk kat atas. Terbalik eh. Lepas tu bahagi. You akan dapat mol. You masukkan dalam formula ni. PPR dia masih sama kan? Ha, masukkan. Yang nampak? Ah ha, kat sini kalau you tengok value ni 92.04. Dia tak jauh beza dengan 92.5. Ha ini adalah value of P. Pressure. Tapi dia nak delta P So you tolakkan lah maknanya 92.5 yang pure tu tolak dengan you dapat daripada PA you akan dapat 0.46. So that's why saya cakap delta P value dia sangat kecil. Kalau P P value dia menghampiri P pure. Walaupun dia tak sama tapi dia menghampiri lah. Kalau delta P dia memang jauh daripada P pure. Sangat jauh untuk you check lah takut tersalah kira kan. Ha, ni nampak you akan dapat jawapan dia sama je lah sebenarnya kalau you guna method mana-mana. Hmm. Okay, sekejap ya. Okay, saya nak try tengok Uh, checkpoint dekat dalam notes Okay uh, ni notes you yang Yang sebenar lah yang asal eh Tadi kan saya kalau ingat lagi Saya mention about solution with non-volatile And volatile solute Okay uh, So ni tadilah saya mention kalau non-volatile You refer kepada solvent Saja kalau volatile solute, you akan refer kepada both solvent and solute Dua-dua, so end up uh, you akan uh, dapatkan uh, P total Okay So ni tadi Rouse Law kan So Rouse Law, uh, saya ada mention ah, ni, ni sama je macam nota tadi Ni yang saya mention, non-volatile solute tu mengganggu solvent tu nak naik ke atas Thus dia merendahkan Lower the vapor pressure Sebab tu lah you dapat perkataan uh, Vapor pressure lowering Merendahkan pressure yang asal lah sebenarnya Okay ha, ni, ha, ni sebenarnya ada dalam notes Okay ha, Ni tadi um, I think yang ni Kalau you tak faham pun Yang penting you faham konsep tadi Kalau um, you ada more than one uh, Untuk volatile solute end up kita akan ambil total pressure tu uh, kalau dari segi graf adalah campuran antara pressure A and pressure B. Okay. I think yang ni saya dah bagi contoh kan you boleh baca sendirilah konsep yang sama. Saya nak pergi tadi. Uh, macam contoh eh. Checkpoint 17. Calculate the total vapor pressure of solution total vapor pressure of solution made by dissolving. Saya tak sure yang ni ada dalam saya punya contoh tadi ke tak. Okay. So ini apa? First you kena tahulah. This is glucose. Glucose and water. Dia kalau apa-apa yang melibatkan gula tu kita tahu dia non volatile. Tapi kalau you tak tahu juga. Alah macam mana? Tak tahulah. Tak ingatlah glucose ni volatile ke tak. You tengok kat sini. PPO yang dia bagi adalah untuk water saja. Ada tak untuk glucose? Tak ada. Maksudnya automatic lah dia adalah non non-volatile. Okay, so that's why kalau non-volatile, you guna formula untuk water saja. Kena make sure lah dapatkan more fraction of water. Of course lah you kena cari juga more of glucose kan untuk dapatkan more fraction. Ni tinggal masukkan sajalah. Okay. Ni dia kata because glucose is a non-volatile so the total vapor pressure is equal to vapor pressure of water. Macam vapor pressure kat atas tu total dia sebenarnya vapor pressure of water saja. Okay. And uh, ini contoh kalau dua-dua uh, volatile. Macam mana nak tahu dia katakan kan uh, benzene campur dengan tolin. Manalah tahu tak nak hafal kan. You tengok dia bagi P pure benzene dia bagi juga P pure untuk tolin. Bila ada P pure tu maksudnya volatile lah tu. Okay so bila volatile you kena cari uh, untuk dua-dua P untuk benzin, P untuk toluene Dan dia, dia minta pula Memang total pressure, so you Tambahkan lah Okay ha, Ni tadi kan saya dah ajar uh, Vapor pressure lowering So this is uh, delta P Okay, so in this case ni tadi Kalau you nak nampak juga Macam mana you dapat delta P P not A tolak P A ni Actually uh, ni Kita ada dua equation kan Satu dan nombor dua. Okay, yang the first one. Okay, asal kan ini adalah yang asal. PA equals to XA PA. So, kita tahu mole fraction, okay, adalah XA, which is solvent, campur XB solute. Sama dengan satu kan? Total kan 100%. Tapi mole fraction is equal to one. So, kalau let's say we put as XA ni, apa? Kita jadikan dia sebagai subject So, it's actually equals to one minus XB. You substitutekan dua dalam satu, masukkan, dapat macam ni kan? Ni equivalent to XA lah. So you rearrange balik, pindahkan ha, uh, ni yang benda ni yang you dapat adalah is this one right? So that's why delta P is equals to XP darab P not E. Yang ni yang, yang sama macam equation yang saya tunjuk tadi. Macam mana you dapat uh, ada dua cara untuk kira vapor pressure lowering. Sebenarnya datang daripada equation yang sama. Okay. Uh, okay. So I... Uh, yang ni pun saya dah tunjuk tadi calculation. Okey mungkin. Ah cuba kira lah. Cuba kira checkpoint 19 ni. Ah ni soalan memang soalan you all dalam you punya notes. Boleh try kira. I give you 2 minutes. okay dah bila dapat soalan macam ni eh macam mana kita nak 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 first sebelum kira you but you ada banyak a few uh, equation yang you akan pakai so kita nak tahu kita nak pakai sesuai pakai equation yang mana first you fahamkan soalan calculate the vapor pressure lowering ini adalah keyword juga ada perkataan lowering maksudnya dia nak delta p bukan p delta p colligative properties eh When seventeen point four gram of tes testosterone, uh, a non volatile compound, is added to two hundred seven point eight grams of benzene, the vapor pressure of benzene is seventy three point three mm mercury at twenty five degrees Celsius. Apa maksud ayat last ni? The vapor pressure of benzene is seventy three point three. This is p pure of benzene. Okay. Satu memang keyword dia lah uh, Banyak keyword dia kat sini Dia nak vapor pressure lowering Means that you add dalam uh, solution tu You add non-volatile Sebab vapor pressure lowering Cuma berlaku bila ada non-volatile solute Non-volatile solute eh Lepas tu memang dia mention pun Satu memang dia mention vapor pressure lowering Lepas tu dia mention pula non-volatile compound And then dia bagi pula PPO untuk benzene saja. So memang obviously this is non-volatile solute So barulah kita tahu kita nak guna formula mana You boleh guna delta P is equals to Paling senang straight forward XB darab P pure P ni adalah solute Solute Ataupun boleh juga guna Cari dulu tapi panjang sikit lah method dia Maksudnya you cari dulu P untuk benzin Sebab kita tahu yang naik ke atas tu benzin je Okay yang volatile tu benzin saja. Yang naik ke atas ni eh benzin je Okay. So, benzene is equals to mole fraction of benzene. Darab P pure of benzene. Okay. Lepas tu, darapan ni barulah you, delta P. Delta P sama dengan P pure tolak P yang baru. Mana-mana boleh. Tapi pada saya lebih mudah yang ni lah. Okay so in this case uh, Jawapan ni dia guna formula Delta P Is equals to mole fraction Of B darab P pure Nak tak nak mole fraction kena carilah Mole setiap satu carilah mole Untuk testosterone, and then cari mole Untuk benzene. okay Make sure yang betulnya mole fraction Mesti XB kalau nak guna formula Yang ni lah so maksudnya 0.06 mesti duduk kat atas Bagi total mole you akan dapat value ni masukkan dalam uh, equation you dapatlah value 1.62 you boleh nampak kat sini this is p pure kan 73.3 ini adalah delta p nampak jauh beza kalau p saja dia akan tak jauh sangatlah dengan ni sebenarnya boleh cari p kat sini p pure tambah 1.62 eh tambah pula uh, tolak 1.62 you akan dapat p sebab dia lowering kan menurun. Daripada sini dia boleh cari P sebenarnya. Okay tapi sebab dia nak vapor pressure lowering sajalah. Okay. Uh, ada soalan berkenaan dengan vapor pressure. Tak ada eh. Okay so collegative properties tadi saya dah mention uh, now saya guna je lah slide yang biasa ni. Eh. Saya dah mention about um, ada tiga kan vapor pressure lowering. Now kita ada pula boiling point elevation. Ah, ni depan ni. Awal-awal tu. Vapor pressure reservoir ini kita dah cover dah. Ni delta P. Now what is boiling point elevation? Kalau kita ni senang ingat dia adalah perubahan delta. So boiling point elevation adalah delta TB. Boiling point eh. Freezing point depression adalah delta TF. Freezing di boiling. Okay, yang ni kita dah cover. Now kita nak masuk boiling point elevation. So sebelum kita cerita pasal boiling point elevation, kita cerita dulu lah. What is boiling point? What is normal boiling point? Okay, so boiling point. Okay, kalau kita tahu boil tu boil lah. Uh, dia kalau water 100 degree. So sebenarnya macam ni nak relatekan dengan pressure. So a liquid boils at the temperature where the vapor pressure of the liquid equals to the external pressure of the or the prevailing atmospheric pressure kita sebab kita dan pressure kita sekarang is 1 atm kan so maksudnya liquid ni uh, dia boil ni bila pressure uh, kan dia boil dia nak naik ke atas tu so pressure pressure yang dia naik tu dia dia boil tu sampai dia achieve pressure external contoh pressure kat luar ni 1 atm sampailah dia achieve 1 atm Okay. so kat situ vapor pressure dia akan uh, sama dengan external pressure Okay, so kalau kita panggil normal boiling point is the boiling point of the liquid at 1 atm That normal kan memang 1 atm lah Kalau you boil dekat bumi dengan you boil dekat bulan dekat mari akan berbeza lah Okay, sebab pressure lain-lain You boil dekat apa space dekat angkasa sana lain lah Okay, so now kita cerita normal tu maksudnya dekat bumi pressure, our pressure is 1 atm So means that kat sini the uh, the temperature at which the vapor pressure of the liquid is equal to the external pressure of 1 atm Makna vapor pressure, pressure yang yang naik ke atas tu, you belajar sebelum ni, pressure tu sama dengan uh, external pressure which is 1 atm. Okay, so uh, contoh kat sini, I hope you boleh nampak lah eh, graf ni. Okay, you nampak bawah ni adalah temperature, okay, Asyik, saya mungkin tak jadi conteng Saya pakai Okay, there's a point eh So, temperature uh, versus vapor pressure <coughs> Makin ke kanan, makin increase lah Okay, ada tiga substance kat sini We have diethyl ether, ethanol and water Water kita tahu boiling point dia 100, you nampak Normal, apa maksud normal boiling point? Bila dia achieve uh, 1 atm tadi kan? Normal, normal pressure kita 1 atm. Kita tahu boiling point water 100. Kita memang tahu. So, sebenarnya 100 ni bila dia achieve pressure dia 760 tor. Kan 760 tor is equivalent to 1 atm. Okay, so this 100 ni is at 760 tor. Kalau you boil water dekat saya tak tahulah pressure. Maybe kat space kan Pressure dia akan lebih rendah kot eh uh, So uh, kat sini macam contoh Contohlah eh pressure dekat space Kita 400. Dekat sini dia dah Boil dah. Temperature dia Below than 100. Kat sini Itu contohlah Okay. So you boleh nampak eh Maksudnya uh, boiling Point of water ni dia bergantung kepada Pressure sebenarnya. Okay And dia kata kat sini substances Which are more volatile apa maksudnya yang lebih mudah meruap has higher vapor pressure but lower boiling point because they have weaker intermolecular forces or attraction uh, of attraction among the liquid molecule less energy is needed for boiling okey kalau ikut logik lah maksudnya okey apa maksud dia lebih mudah meruap lebih mudah meruap eh lebih mudah meruap higher vapor pressure okey dia maksudnya you kena imagine uh, Okay jap, saya kena draw pula Pen Macam ni lah kan tadi dalam bekas tu Dia nak meruap nak naik jadi guys Higher kalau kat -kala sini P dia tinggi means that Dia mudahlah nak naik atas tu tak So that's why dia akan dapat higher vapor pressure. Lepas tu kalau more volatile, lebih mudah meruap, lebih mudah nak naik, vapor, vapor pressure dalam ni akan lebih tinggi. Bila lebih tinggi, dia weaker, uh, sorry, lower boiling point. Okay. P tinggi, boiling point rendah. Kenapa? Ikut logik lah. Dah mudah meruap, perlu ke you nak uh, nak naik, nak temperature sampai tinggi-tinggi? You panaskan sekejap je pun dia dah naik jadi gas. Betul tak? Lepas tu dia inversely proportional. Sebab apa boiling point dia rendah? Sebab intermolecular forces dia rendah. Maksudnya intermolecular forces dia tak kuat. Rendah pula tak kuat. Maksudnya dia mudah nak putuskan. Kan kalau intermolecular forces kuat ni dia susah nak putuskan. That's why more energy is needed to break the attraction. Kalau banyak <coughs> banyak energy nak kena putuskan ni nak nak, nak naik tu kan. Of course Lagi uh, lagi tinggilah boiling point. Okay sebab tu kalau tengok contoh diethyl ether ni Okay, dia dia mudah meruap. Okay, so bila dia mudah meruap, you tengok boiling point dia 34.5 34 tu dia dah boleh jadi gas. Okay, so that's why boiling point dia rendah. Okay, as compared to ethanol. Alcohol kan, alcohol pun lebih mudah meruap. Sebab tu dia punya boiling point below than 100 degrees Celsius, which is 78.5. So clear eh, you boleh faham. Apa, macam ni you nak kaitkan uh, vapor pressure dengan boiling point dengan intermolecular forces Benda ni Dia berkait uh, Dengan gas Dia berkait juga Dengan intermolecular forces Kita belajar kat chapter 3 ha, Tiga benda Liquid gas Intermolecular forces Tiga benda ni berkait Okay boleh eh Faham eh So what is boiling point elevation ha, Kan kita belajar Kolektif tadi Saya mention Bila ada je perkataan Elevation Lowering Tadi freezing point Depression Itu adalah Perubahan kalau boiling point, dia senang cerita uh, Boiling point of water 100 degree Celsius What is boiling point of salt solution? Kalau you tahu, kalau you masuk je garam dalam air uh, You punya boiling point akan menaik Dia tak ke 100 dah Sebab apa? Salt tu, garam tu adalah non-volatile solute Dia mengganggu uh, water tu untuk naik tadi Jadi vapor kan? Ha, so that's why bila nak naik jadi vapor You perlukan temperature tu lebih tinggi Sebab tu dia kata elevation Elevation ni maksudnya menaik Kan? Elevator kan ha. So dia akan menaik Sebab tu explanation boiling point pun related dengan vapor pressure Sebab tu tadi kita beria cerita pasal uh, Routes Law dulu Barulah habis cerita pasal boiling point elevation So in this case, dia kata vapor pressure of the solvent is lowered kan tadi mengganggu lah sebab ada non-volatile solute tadi mengganggu. So thus the solution must be heated to a higher temperature than the boiling point of pure solvent. Maksudnya you kena panaskan lebih. Lebih tinggi kan? So that lebih mudah dia nak naik. Okay. So that dia boleh naik untuk jadi um, um, vapor pressure tu lah. So this means that the presence of a non-volatile solute elevates Menaikkan boiling point of the solvent So bila kita kata boiling point elevation maksudnya Berapa perubahan yang dia naik tu ha, Itu delta TB Okay So delta TB again dia adalah perubahan kan Dia adalah boiling point uh, Sebab dia menaikkan so boiling point yang dapat yang baru Tolak boiling point yang original yang asal Okay, ataupun Again, boleh guna meta, uh, Another alternative solution Which means, uh, ni dia, dia dah lain lah Dia bukan guna Raoult's law Kita guna KB darab dengan M solute, so what is KB? KB is boiling point elevation Constant, so nama dia bila dah Constant means that, value tu constant lah Tak perlu hafal Okay, dia akan bagilah What is M? M here adalah Molality Bukan molarity, molality, molality where well, it is a mole of solute of a mass of solvent in kilogram tu. Uh, chapter 1 balik eh. Okay. So TB not ni adalah pure lah kan. TB adalah boiling point solution yang you dapat. Okay. So... I think sebab kita tak masuk this. Okay, kat sinilah mungkin just nak tunjuk uh, delta TB. Boiling, delta TB eh ni, refer pada delta TB ni eh Okay, so sekejap saya nak fahamkan graf dulu Ni kita panggil phase diagram eh uh, Kita ada air dalam keadaan, tiga phase ni kita ada Kita ada dalam keadaan ais, ada dalam keadaan uh, air, liquid, ada dalam keadaan gas Okay, uh, tapi sebab dulu uh, your, your senior belajar benda ni Tapi tak tahu dalam slide dah tak ada Uh, belajar maksudnya belajar lebih detail lah uh, what is triple point triple point okey tak apa ni sebenarnya saya nak explain delta tb ni okey um, Sekejap eh. Dia tak label dengan jelas. Saya pun jadi confused sekarang ni. Or else. Sekejap eh. <laughs> Juk, tengok pasal apa ni. Sebab dia macam ada edit uh, one part. Elevation eh. Ha this one. Saya tunjuk yang ni lah. Mungkin yang ni you lebih jelas jadi macam saya bit confusing sikit. Delta TB tu apa maksud delta TB kan perubahan. Contoh yang asal adalah yang you garis uh, yang bukan putus-putus tu eh. Okay, you ada bentuk dia sama je sebenarnya solid liquid gas. Okay, so original water kat sini. Kan, ni 1 atm kan. So boiling point dia original of water 100 degree Celsius. But suddenly let's say you add yang ni you add uh, non volatile. Non volatile solute. Okay, you add. Dia akan increase. Nampak? Dia akan berganjak ke sini. Maybe let's say around 110 degree Celsius ke contoh lah eh. So nampak kat sini, so perubahan ni, perubahan yang ini, ini yang kita panggil delta TB. So, sebenarnya ke, uh, lalang tengok ni sama juga untuk freezing. Freeze daripada ni kan solid kan, dia akan freeze lah pada liquid kepada solid. Kan ni liquid ni solid. Asal dekat sini uh, freezing point of water is uh, 0 degree Celsius. Let's say you tambah uh, non Uh, volatile solute Dia akan menurun Dia akan menurun, yang ni akan jadi Maybe negative 5, 3 celsius ke Contohlah Okay, ha, ni just nak tunjuk What is delta tu perubahan Daripada yang asal kepada apabila You dah tambah um, Apa tu kita panggil uh, Non-volatile solute eh. okey kembali Kepada ini Okay In this case uh, uh, ni lah sebenarnya ni perubahan ni. Perubahan ni adalah delta TB. Maksudnya saya assume yang pink ni sebab dia tak label. Yang pink ni adalah with addition uh, of uh, non-volatile solute lah kot. Non-volatile solute eh, yang pink. Sebab dia tak label. So a bit uh, Me myself a bit confused lah Tapi dah tengok gambar tadi Hopefully lebih clear lah Okay so Kat sini kita guna M solute ya Kenapa kita guna molality Sebab molality Dia lebih um, Stable Okay sebab kita melibatkan mass Kalau molality ni kan uh, Concentration Mol per volume kan Volume ni um, Bila effect of temperature Dia akan berubah-ubah Dia tak stable Berarti kita guna Formula molality Instead of molarity Okay Ni contoh je lah uh, Value of uh, KB Okay sebab so, dia constant So biasanya dia akan bagi je lah eh. Okay tengok contoh Calculate the boiling point of solution When 1 gram of uh, C3H8O3 Dissolve in 50 gram of water The boiling point of water is uh, Water at 1 atm is 100 Digi Celsius and KB Dia dah bagi kat sini dia nak boiling point Of solution dia masuk yang ni dia bagi delta tb so kita assume je terus this is non volatile but dia memang nak boiling point solution kan kalau tak 100 jelah kan so bila you masuk benda ni you dia, you akan dapat um, lebih daripada 100 so maknanya kita guna formula dalam kes ni Okay delta tb okey boiling point maksudnya dia nak tb lah apa boiling point TB eh. Okay. So uh, untuk dapatkan TB, you kena dapatkan delta TB dulu. Sebab you tak boleh simply tolakkan, tolak. Sebab kita tahu ni formula dia kan. Okay. Pure tak ada masalah. Tapi masalahnya untuk dapat TB, you kena dapat delta TB. Right? Yang ni kita nak cari kan. So delta TB kita guna adalah formula. Molality darat KB untuk solvent. So KB dah ada. Molality sekarang ni. So molality kita tahu dia adalah mol of solute over mass of solvent dalam kilogram. So carilah uh, mol of solid dulu. Man, ni mass of solvent eh. Lepas tu you kena dapatkan mass of uh, <coughs> sorry sorry. Ni mass of sol Oh, okay mass of solvent dah ada 54 gram. Tukarlah dalam kilogram. So dapatlah molality. So this is molality. Masuk kat sini darablah dengan KB you dapat 0.1. Nampak? Temperature ni kecil je sebab dia delta delta TB. Now dia nak TB. Dia bukan nak delta TB eh. Dia bukan nak boiling point elevation. Dia nak boiling point of solution. Ah, ha, Kena faham eh. So TB is equals to delta TB plus TB not. Pure dia 100 lah kan water. So sebenarnya ah, ha, sikit je beza dia. Bila ditambah tambah C3H8O3 boiling point jadi 100.1. Okay. Okay. So tadi uh, boiling. Now freezing point. So freezing point apa? Uh, dia tadilah you ada nampak sikit graph tadi. Dia nak freeze dia akan menurun. Freezing uh, daripada liquid nak jadi solid. Tadi boiling daripada liquid nak jadi gas kan? Ni liquid nak jadi solid. Okay. When you add non-volatile uh, solute to a volatile solvent, the resulting solution will not freeze at zero. Dia dah tak jadi zero lah. Kan freezing point of ice Zero So this is original The TF Tapi bila add non-volatile Dia jadi rendah daripada tu So water in the solution Has a lower vapor pressure Than pure ice Okay So as the temperature decreases Below zero Zero degree Celsius eh, The vapor pressure of the Ice decreases More rapidly Than the liquid water Okay So as cooling continues The vapor pressure of the ice And the liquid water Will eventually become Equal Ni sama macam you guna konsep tadi boiling. Dia lebih tinggi sampai satu tahap dia nak achieve balik, dia nak equalkan balik dengan boiling. Dalam kes ni dia turun pula. Tadi boiling dia naik. Now dia turun sampailah dia nak achieve balik vapor pressure tu. Okay so that's why dia kata kat sini new freezing point will become below dan zero degree degree Celsius lah. So hence the freezing point has been depressed. Lepas tu kalau you tengok freezing point kita panggil freezing point depression. Menurun eh. Patah balik. Kalau properties tadi kan. Ada tiga. So kita dah settle untuk vapor pressure, boiling point, elevation. Yang ni menaik. Vapor pressure menurun. Freezing point depression menurun juga. Okay so now we uh, focus on freezing point pula Okay so macam nak kira Depress freezing point uh, Sama juga delta TF Tapi dalam kes ni sebab dia menurun Perbezaan dia pure lah kan Pure yang tolak TF Kalau boiling TB uh, TB tolak TB Pure kan sebab dia menurun uh, apa elevation. Yang ni depression dia terbalik lah. Okay. Yang penting perubahan lah sebenarnya. So dia punya ni pun sama sebenarnya. Yang beza adalah KF. Tadi KB kan ni KF uh, and M adalah molality. Okay. Dia punya method dia sama molality. So kalau KF tadi kita tengok dekat tadi lah yang saya tengok perbezaan antara uh, yang ini let's say ni 0 degree Celsius dia menurun kat situ. Kita nak cari what is the delta TF. Okay. So ni value of KF. Okay tengok contoh. ethylene glycol C2H6O2 is a common automobile antifreeze. It's a water soluble and fairly non-volatile. Okay. Calculate the freezing point of a solution containing 651 gram of substance in 2.505 kilogram of water. Determine whether the substance can be kept in the car radiator during summer. Ni antifreeze eh. Antifreeze nak elakkan radiator uh, air dan radi radiator tu beku kan. Uh, kalau uh, four seasons country dia sangat perlukan benda ni. Kalau kita tak ada masalah. Kalau first is country time macam mana you nak jalankan kereta kalau you punya temperature kat luar negatif so maknanya dia punya apa radiator air dalam radiator tu akan jadi uh, uh, beku kan tak boleh nak jalan so itulah digunakan uh, this ni application lah kita guna kita masukkan the uh, salt solute supaya uh, at that particular temperature contohlah uh, suhu kat luar kosong so uh, kita bila you masuk non-volta solid dia tak sempat beku lagi sebab ada non-volta solid tadi sebab dia akan menurunkan lagi takat beku tu the boiling ah uh, sorry the freezing point ni application eh so macam ni kita nak kira Okay so of course you nak soalan dia tanya calculate the freezing point bukan freezing point depression freezing point maksudnya dia nak tf TF yang barulah after you add non-volatile solute tadi. So untuk dapat TF, you kena calculate delta TF dulu. Sebab kita tahu mana TF. Okay, so this one. TF. Ini. Kita tahu delta TF is equals to TF uh, pure tolak TF lah. Kan? Uh, ini memang ada kan? You nak cari ni, kena cari delta TF dulu. So that's why you kena cari guna formula ni. So KF memang constant dah ada Molality again Mol of solute over mass of solvent Jadi yani mass of solvent memang dah bagi Mol of solute You carilah Solute eh Bagi mass of solvent Dapat molality Okay you dah darab kat sini So dapat 7.79 Okay So ini adalah delta TF Okay abaikan dulu delta TB ni So nak cari TF You masuk kat sini lah So nampak tak Dia tak bagi pure Dia tak bagi pure kadang-kadang memang ada soalan ni bila dia tak bagi pure dia sebenarnya uh, adalah water kan dia macam assume you automatic tahu water eh memang kadang-kadang soalan tak bagi kebetulan tadi cik tadi soalan yang pertama dia bagi water you kena automatic ingat lah eh uh, tf uh, pure kosong kalau um, apa boiling point 100 ini macam common sangat That's why sampai kadang-kadang dia tak bagi pun dalam soalan. You kena faham, kena tahu sendiri. So maksudnya ini kosong, this is pure. Tolaklah dengan uh, you dapat kat sini 7.79 kan. So tolak 7.79, anda ah, nampak dia decrease sampai negatif 7.79. Okay. So it means that let's say temperature you kat luar um, kosong degree dia masih kereta masih boleh berjalan sebab uh, apa ada dekat dalam radiator kereta tu you masuk ethylene glycol temperature uh, temperature uh, tem, freezing temperature untuk car radiator tu negatif 7.79 okey lepas tu dia tanya pula Ini uh, ni ni jawapan yang pertama eh then determine whether the substance can be kept in the car radiator during summer uh, sekarang tengok time summer boleh pula boleh ke tak macam summer kita nak elakkan apa nak elakkan dia mendidih pula air tu kan. So that's why in this case um, you boleh relatekan dengan TB. TB kan. So ialah, ialah ikut logik takkanlah sama um, boleh achieve kot eh. 100 degree Celsius saya tak tahulah dekat luar negara macam mana. Tapi assume lah maximum is 100 degree kan kalau water. So bila you add non-water solute. Okay value of delta TB. Okay you kira pula delta TB uh, you guna ni lah value of KB dengan dia punya uh, molality kan sama 2.18. So TB ni uh, yang asal 100 kan 100 degree Celsius you tambahkan dengan 2.18 which is the value of delta TB. So the value dia kat sini adalah 102 which is more than 100 degree Celsius. So lepas tu dia kata kalau lah air tu mendidih 100 pun sebenarnya radiator you masih okay sebab boiling dia adalah 102. Lepas tu dia kata it would be preferable to leave the antifreeze in your car radiator even during the summer to prevent the solution from boiling. Okay. Okay so I top here sebenarnya saya ada application saya nak tunjuk pasal freezing point tapi tak apalah tak sempat tak apa ni kita boleh recap um next week so hari ni macam you just accept dulu um apa yang you belajar ada tiga benda tadi a uh, colligative vapor pressure lowering uh, boiling point elevation freezing point depression Okay, uh, so tiga benda ni, sebelum yang nak belajar tiga benda ni, you kena faham dulu apa itu vapor pressure, apa itu volatile solute, apa itu non-volatile solute. Okay, sebab tu tadi saya ada mix campur dengan saya punya notes. Sebab dalam ni dia macam tak explain sangat, uh, takut you tak faham lah. So, um, hopefully you boleh try dulu buat checkpoint 20 ni. Okay. Sebab kita dah belajar tinggal nak buat je tak sempat. Okay. Saya bagi masa untuk you buat as a homework. Okay. So saya akan terus discuss jawapan nanti. And kalau ikutkan memang sebenarnya dah habis. Tapi of course sebelum uh, next week maknanya kita memang akan masuk terus chapter last chapter lah habis chapter five. Tapi of course saya akan recap balik uh, all of this. Tapi itulah macam saya cakap saya nak you buat dulu soalan ni kita discuss dan ingatkan saya untuk cerita pasal application. Okey sebenarnya saya nak cerita tapi nanti jap lagi kalau saya duk cerita dia dia terlebih-lebih masa. Ah uh, this one sebenarnya saya nak cerita pasal ni. Nampak budak comel ni. Ah uh, pasal ice cream, application of freezing point. Okey, ah uh, nantilah saya cerita kemudian eh. Sebab panjang cerita dia kalau saya nak cerita sekarang. Uh, ni saya punya slide yang lama. Okay, ada soalan nak tanya sebelum saya tutup session kita? Tak ada? Okay, tak kalau tak, tak ada, ada um, don't worry. Saya tahu benda ni uh, berat, memang berat. Uh, tapi Uh, at least biasanya memang first tu kita akan macam beratnya nanti hopefully you dah start buat uh, checkpoint uh, yang, yang saya bagi homework tadi and kita recap balik next week uh, hopefully you boleh dapat clearkan your mind lah so macam oh, okay sebenarnya ni macam ni macam macam ni sebenarnya kalau you faham tu memang not, not to say very simple tapi maksudnya boleh lah boleh difahami but dah macam very dah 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 banyak dah sebenarnya kita cut daripada uh, previous uh, student maksudnya previous years dulu lagi banyak dia orang belajar Okay so kalau tak ada apa i think we can end our session with tasbih kafarah in al-nas Okay, thank you everyone. Thank you. Thank Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, thank you, Madam. Thank you Madam. You're welcome.